Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel aku. Nama aku Fidaus dan kalau korang belum subscribe lagi channel aku ni, korang boleh tekan butang subscribe kat tepi tu. Dan kalau korang dah subscribe kat channel aku ni, aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. Okay, aku first sekali aku minta maaf sebab aku rasa 2 minggu dah aku dah upload video sebab busy kerja. Jadual kerja memang gila sekarang ni. Okay, tapi untuk edisi kali ni aku nak jemput tamu khas lah. Okay, silakan. Jemput. Hai. Okay, untuk video kali ni, tema video kali ni, aku jemput bini aku sebab ada kaitan lah. Baru-baru ni aku bagi duit RM100 untuk dia beli apa saja barang dekat online. Aku rasa video ni aku terpaksa buat banyak part kot. Untuk video kali ni aku rasa buat part 1 dulu lah kot. Jom. Yang nak unbox kali ni ialah barang mesti DIY. Okay, secara jujurnya daripada proses pembelian sampailah dapat ni, aku tak tahu dia beli benda. Jadi nak suruh aku unbox lah. Jadi nak unbox lah. Buka. Okay. Macam biasa, pisau. Buka. Okay. Ambil satu-satu eh. Okay, oh, okay, no, dia pack semua. Dia pack. Biar dia buka lah. Okey, ambil lah. Dalam ni, okay, sekejap. Dalam ni ada berapa? Ada dalam 7 item. Item rasa ni, 7. Barang daripada Mr. DIY. Okay. Ada 7 item dia beli. Okey. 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 Ha. Ambil. Tak, okay, aku ambil random lah. Oh, yeah. Ni barang benda apa? Oh, ni buat donat. Yes. Buat donat. Tekap. Buka. Eh, buka. Mana? Oh. Buka tu. Oh, siap. Okay. Disebabkan dah masuk bayar kelas buat donat, jadi kita kena beli alat membuat donat. Okey. Okay. Oh. Ni instruction dia cara nak guna. Ni yang tebuk lubang tengah tu kan? Oh, ni. Ha, letak kat dok. Itu. Tak payah tekan. Ni dok ni dah masak, nak angkat daripada ni. Oh. Nak angkat dia. Oh, bukan nak celup coklat. Contoh donat tu dah siap. Angkat donat tu, celup dalam coklat. Oh. So tak kot kita ibaratkan ni donat. Dan ni masuk tengah. Ha. Nak celup. Angkat. Celup dalam coklat. Oh. Ha, so hygiene lah. Yang ni untuk tekak. Ni untuk tekak dia. Buat donat tu tekak. Lepas tu bila kita goreng ke benda ke, nak angkat daripada kuali ke, nak celup ke, kita pakai kepit ni. Masuk yang lubang tengah dia tu. Macam aku tunjuk tadi, dia gini. Masuk. Angkat. Okey, celup. Okey, letak. Okey. Okey, boleh agak dah saya. Tak boleh agak dah ke? Boleh agak dah barang-barang yang dibeli. Tak. Okay. Next okay. Item. Ambil. Okay, ambil. Ni yang benda ni. Apa tau? 9-in-1 antibacterial tea tree oil. Concentrated floor cleaner. yang ni. Ni RM1 lebih. RM1 lebih. Floor cleaner eh. Dah. Lepas tu nak buat react. Takkan nak tunjuk demo. Okay. Ni. Okay, next item. Okay, habis. Item kedua kan, ni item ketiga. Oh, ni macam botol ni. Ambil. Macam sabun je. Ah, sudah. Nampak bini beli benda berfaedah. Oh. Disebabkan tak pergi kedai nak beli hand wash yang sudah beberapa bulan habis. Jadi kita pun hand wash. DIY, Mr. DIY hand wash. Ha, berguna. Lavender. Tapi besar kan?
Barang-barang ni aku akan letak link dia dekat description kat bawah tu. Jadi boleh beli lah. Okay. Item keempat. Okay. Pelik sikit lah kenapa beli. Sticky notepad. Aku nak tahu untuk apa ni. Ya, contoh nak pesan, tinggalkan duit. Tampan. Satu lagi benda ni boleh tak boleh tampan dekat peti sejuk lah. Kalau macam ada barang nak habis ke untuk ada benda ni ke. Ni lah, sticky notepad. Sangat random. Okay. Barang ke lima. Kelima. Ha, tu ambil. Mana? Ha. Ini ambil. Ni. Ha, berguna lah. Apa? Sabuk, ni. Janda kan panggil? Ha, entah. Ni yang buat basuh pinggan lah. Janda kan panggil? Ha, tak tahu. Janda. Ha, berguna lah tu. Ni berapa ringgit? Singgit. Lebih. Singgit? Lebih. Singgit lebih. Kalau beli kedai biasa? Tahu. Biasa kan beli kedai RM2, RM2. Biasa pergi beli kedai RM2 lah. Ya, tapi ni Nampak kan? Berguna. Okay, lagi. Okay. Tak ingat dah lah benda apa. Ha, ambil. Item. Next item. Ni apa? Ya. Okay. Apa ni? Sendiri beli sendiri tak tahu apa tu? Oh, okay. Apron. Tapi istimewanya apron ni waterproof. Sebab ni kan, first time mula-mula nak beli tu, mula-mula memang nak cari apron. Tapi setiap kali nak beli apron, dah kalau apron tu tak waterproof, kita basuh pinggan. Main lah, no. Basuh pinggan, tumbuk lada terpecik-pecik kat apron kita dah, supaya kok. Kena baju, basuh kena baju yang kita pakai tu juga. Lepas tu, baju belakang tu pun basuh juga. Jadi tak boleh. Sama kok panas. Jadi ini waterproof. Jadi basuh pinggan ke apa, tak kena lah. Berapa ringgit? Dalam RM5 lebih je. Murah. Ni rasanya mak-mak patut beli kot. Waterproofnya. Jadi tak basah apron kita, so tak basahlah kita punya baju kat belah dalam tu. Ya kot waterproof, cuba buka. Waterproof. Ya, ni tahu dah ni, kau pun waterproof ni. Kain dia macam baju hujan. Baulah. Orang kata praktikal nak guna, ini. Baulah baju kita tak kotor, tak basah. Dari kocek sini. Okay. Okay, last item. Sekejap. Apa benda ni? Aku dah tahu dah audio aku ni molek tu. Sorry kan. Okay. Ni resit. Okay. Last item. Sekejap. Semua beli ni berbaloi. Ambil. Item. Tiffany cloth. Lap meja. Tak tahu. Sebenarnya aku ada satu habit, iaitu suka membeli kain buruk. Pasal tak? Suka membeli kain buruk. Macam okey. Biasa kalau aku beli yang jenis microfiber, ni first time beli yang jenis gini. Ni boleh guna banyak, boleh basuh ke kalau jenis gini? Tahu lah. Tak pernah beli ni first time. Tapi dia, biasa pakai yang kain microfiber. Dia macam fiber ni. Tapi yang bukanlah microfiber. Dia bukan microfiber. Dia, kalau tengok yang ni macam fiber halus. Boleh basuh ke tak ni? Boleh kot. Tak apa. Okay. So tu 7 item yang aku beli dari DIY. Dalam video-video sebelum ni, aku ada mention kalau korang tercari-cari bekas yang boleh tahan haba, boleh simpan air panas ataupun air sejuk. Design pun lawa. Ada macam-macam warna, macam-macam. Korang boleh custom. Contoh macam ni Fatih dan ni. Ni kucing ni bukan saja-saja letak situ. Kucing ni pun ahli keluarga aku juga lah. Nama dia Lenggok. Kalau korang follow dekat IG aku, aku ada biasa, aku pernah upload gambar Lenggok sebelum ni. Jadi kalau korang berminat dengan nak beli Thermos
viral ni, korang boleh tekan link dekat description kat bawah tu ataupun korang boleh WhatsApp nombor yang tertera kat bawah ni. Okay. Okay, tu je lah untuk video kali ni. Bye. Assalamualaikum. Ciao.